Angkor Wat da Wat ng Wat dong the wa. Oh, ini ke mong. Mesti video. Ya, kita ng dia si temu. Man din ade gak si apa sa. Bang, kode da bare karai. Man ne ne gak si apa sa man. Marak sa kon mo. Wow, kon hayas. Acha wang, na ko mingsa singas ka ne. Marak karam. Mai da kiyong bacinga na. Yer mara kara anda ke mane? Ade ma sih jamis nas kayak mau. Sesh mara kara? Sesh mara. Anda ke mung? Nak ni? Ya, mai apa deh? Marak dengan. En marak. Wah. En marak. En marak apa ji marak pun sih na. Wah. Mana inu? Dian dengan dengan dia tu mane? Wah wah. Porta. Mu. Aro plus. Anu kara, ya, cembung, demeng, anu kara, awan ni, meba, dia tengah lapak, marak tu marak kamu, marak tu makan marak dijual kamu. Nada sih marakon ba, ma? Ada, sor original mana? Sih marak, ada original, angkut dah singa tak para, singa tak kuang, angkut jinap mana tu? Dah singa tak para. Angkau dia apa ni? Eh marak ni jitias kau macam ni skamur orang ah. Oh. Bila marak, main ni pun marak dia apa? Iya, kena. Di nai ya jitias kau na macam ni skam. Oh. Hmm. Cuan orang di mian kanjau di marak ni jitias kau ramai tak kiman dulu. Musa naru bunung na. Cua kancing bujuk na mian cung bujuk na. Ini zaman biasa. Itu sekolah mana ni kan? Akan lah. Anakku kena mana kena tak? Yeah. Ang baksa di dabalik. Ang baksa dabalik. Eh? Ang baksa dabalik. Pani? Ada kan? Hari itu sekolah di mana ni mana di mana ni? Mana mana? Nak mahu hari? Kemak mahu orang kau di mana ya rumah mana? Hmm. Biar kau di mana? Ayo, akan tengok. Marak ni itu. Jauh dia ngara. Mana sampah nama kan? Oh. Ah sampah nama apa? Sampah na. Eh? Macam apa? Mana tu? Di sampah perlu kan? Embeden sokna bed. Di sini dia mungkin kita tiga ni lagi. Di sini pasal mana aku pakar. Di sini tu kan. Ah. Acha, tapi mung tontonan apa? Mung tontonan apa? Tapi mung. Nak apa? Mutiara mung nak apa? Ya, video na. Mung. Ada mandir mandor ayam mandir. Acha, awak nak aku singkat kata mo, nak aku bimbing kau main macam mai? Aku? Sesi marak ngari, manerson. Bimbing kau, manerson mo? Manerson. Sesi marak. Sesi. Ruade, songsak mo. Songsak si dekri mo? Maba, mai si dekri. Ber bone kiri. Bi. Ayo. Deh, tak kau deh mo, awak macam mana? Awak macam kesian.